اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا ومولانا محمد اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد سبلوم كتاب سامبون دغان كوليا مغرب beberapa minit sampai insya-Allah kita mulakan program kita pada malam ni dengan membaca doa awal tahun. Tuan-tuan ikut saya. A'uzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Wassalatu wassalamu على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم انت الابدي القديم الاول يا الله hanya engkaulah Tuhan yang maha kekal lagi sedia ada tanpa permulaan. Wa ala fadlika al-azimi wajudika al-mu'awwal. Dan di atas limpah kurniamu yang mulia dan kemurahanmu yang di pegang atau yang kami bergantung wa 'amun jadidun qad aqbala 'alaina dan ini merupakan tahun yang baru sesungguhnya ia telah datang kepada kami nas'alukal ismata fihi minasyaitanir rajim wa auliya'ihi wa junudihi wal auna على هذه النفس الأمارة بالسوء والاشتغال بما يقربنا إليك زلفا يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين Kami memohon kepadamu pemeliharaan padanya daripada syaitan yang direjam dan penolong-penolongnya dan tentera-tenteranya dan kami memohon kepadamu agar engkau membantu kami dalam dalam menentang nafsu yang suka menyuruh dengan kebaikan dan agar engkau menolong kami supaya kami menyibukkan diri kami dengan segala sesuatu yang mendekatkan akan kami kepada engkau dan jadilah jadikanlah kami orang-orang yang aman hampir kepadamu wahai Allah Tuhan yang maha memiliki kebesaran dan kemuliaan wahai Allah Tuhan yang maha belas kasihan dari kalangan حَمْدًا حَمْدَانًا يَا بَرِّسِفَاتِ بَلَاسْكَاسِيَان رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ وَصَلَّى اللَّهُ وَسَلَّمَ عَلَى سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِهِ wasahbihi wa sallam wa alamin alhamdulillah kita dah selesai membaca doa awal tahun dan akhir tahun masa nak masuk insya lebih kurang 20 minit jadi kita isi kuliah maghrib secara ringkas tentang tajuk berkenaan dengan akhir tahun Esok kuliah duha kita baca pula tentang awal tahun. Esok kita akan bincang tentang Muharram. Malam ni kita bincang tentang akhir tahun. Ataupun akhir umur. Di dalam hadis riwayat Imam Ahmad. Nabi SAW bersabda. La tatamannawul mauta. Jangan kamu semua berangan-angan untuk mati cepat. Jangan duk kata bila lah, lah, nak mati aku cemui hidup. Nabi SAW tak bagi kita berangan-angan untuk mati awal. Fa inna lal matla'i syadid. Kerana huru hara selepas kematian itu amat berat. Wa inna minas sa'adati an yatula umrul abdi wa yarzuqahullahu al-inabah. Sesungguhnya Antara tanda kebahagiaan seseorang apabila Allah kurniakan umur yang panjang kepada orang itu dan Allah rezekikan kepadanya agar dia menjadi orang yang bertaubat dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Bercita-cita untuk mati ada beberapa bentuk. Bentuk yang pertama dia bercita-cita kerana kemudaratan keduniaan yang menimpa dirinya. Mungkin dia sakit, mungkin dia hutang banyak, mungkin dia tension masalah keluarga. Dia kata mati tak apa. Ya Allah, ya Tuhan matikan aku sekarang. Aku dah tak tahan dah dengan sakit yang macam-macam jenis ni. Dah tak sabarlah menghadapi masalah keluarga ni. Perangai bini lelaki anak aku ni tak tahan dah nak orang duk minta hutang-hutang orang beribu-ribu tak boleh bayar orang duk ligan ni alung duk ligan dia minta mati pasal masalah dunia tak boleh dalam hadis bukhari dan muslim sayyiduna Anas radhiyallahu anhu meriwayatkan la tayatamanna yann ahadukumul mautali dhurrin nazalabi Jangan berangan-angan oleh seseorang kamu untuk mati kerana satu mudarat yang menimpa dirinya. Fa in kana la budda fa'ilan. Kalau dia terpaksa juga nak lakukan macam tu. Merasa tak tahan mesti minta mati juga, maka berdoa begini. Allahumma ahyini ma kana til hayatu khairan li wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li. Ya Allah, ya Tuhanku, hidupkanlah daku sekiranya kehidupan itu lebih baik bagiku. Dan matikanlah daku jika mati itu lebih baik bagiku. Ha, minta itu. Tak tahanlah sakit sampai sepuluh serangkai bukan tiga serangkai. Maka kita tak larat nak kena cucuk dengan misi lah. Makan ubat pun secupak sekali makan tahanu sakit tadi sakit orang boleh pergi supermarket, aku duduk tidur atas katil dia tak tahan dengan sakit dia maka kalau dia nak minta mati juga jangan minta biar ya Allah matikan aku sekarang minta macam ni ya Allah jika hidup itu lebih baik bagi saya teruskan hidup saya jika mati itu lebih baik bagi saya matikan saya dengan cepat ah ha, yang tu boleh bagi orang yang tak yang terpaksa nak buat lagu tu Kenapa minta mati itu hukumnya makroh? Dia minta mati, dia anggap, dia anggap kata, kalau aku mati ini lebih cepat rehat daripada mudarat yang ada. Lah sakit sepuluh jenis. Kalau mati ikut lega tak sakit dah. Tak, tak kedua, nak, nak, nak sakit dah. Dia tak tahu hak lepas mati kalau tak elok lebih berkali-kali ganda lagi. Seperti mana hadis Muslim menyatakan tidaklah perbandingan dunia dengan akhirat itu melainkan seperti seseorang yang mencelupkan jarinya yang satu ke dalam lautan yang luas. Jadi kita pergi tengah laut, kita celup jari kelingking kita masuk dalam laut, kita angkat jari kita. Kita tengok ayak yang lekat di jari, itulah dunia. Ayak yang berbaki dalam laut, itulah akhirat. Dengan arti, Sejauh mana mudarat dunia berat terang pun serupa air laut yang lekat di jari kelingking yang kita selut-celup dalam laut. Mudarat dan sakit dan azab dan siksa di neraka lebih seperti air laut yang berbaki jauh lebih teruk daripada mudarat dan siksa di dunia. Begitu juga sebaliknya. Sejauh mana kenikmatan yang dinikmati oleh orang yang paling hebat di dunia. Duit trilion-trilion punya duit. Tubuh badan kuat dan gagah. Pengikut dia ramai macam korun. Kalau hebat betapa mana dia dapat nikmat di dunia. Serupa air laut yang lekat di jari dia. Nikmat dalam syurga serupa air laut yang berbaki. Jadi hadis ajak kepada kita. Kita teruk teramana di, di dunia pun tak serupa teruk dalam neraka. Kita mewah dan kemah tak mana di dunia pun tak semewah dan hebat dalam syurga. Hak mewah di dunia serupa ayam di jari. Hak mewah dalam syurga serupa ayam laut yang berbaki. Hak tekuk derita di dunia serupa ayam di jari. Derita dalam neraka serupa ayam laut yang berbaki. Mak dunia, fil akhirat, illa kama salingan yajalah ahadu kum acbuhu fil yami, fal bima yarja. Tidaklah perumpamaan dunia dengan akhirat, melainkan seperti seseorang itu meletakkan satu puntung jarinya ke dalam air laut, hendaklah dia perhati dengan ap apakah yang lekat di jarinya ketika dia mengangkat air laut itu, ketika dia mengangkat jarinya itu. Kita ambil jari kita celup dalam laut, lekat ayak sikit lah. Hak lekat itulah dunia. Ayak laut yang berbaki itulah akhirat. Sama ada di sudut kebaikan atau kemudaratan. Maka jangan kita fikir, oh kesian kat dia tengok sakit lah, masuk ICU sampai 6 bulan. Derita sakit, doktor cabut-cabut waya mati lega, tak ada apa lah. Hak tu pandangan kita. Pandangan kita tengok, oh sengap dah, ada kelupok tadi mudarat kalau dia orang baik memang dia lega kalau dia orang tak baik dia lagi teruk je pada hati dia kelupuk maka kita doa supaya kita sempat bertaubat sebelum mati mati dengan ringan dan senang Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut ya Allah permudahkan kami menghadapi kesusahan mati ringankan mudahkan mati kami matikan dalam keadaan sempat bertaubat mati dalam keadaan husnul khatimah, kematian yang baik. Kematian yang baik ini jangan lupa minta tiap-tiap hari. Semua orang berhajat kepada kematian yang baik. Walaupun di dunia dia megah dan hebat. Dia seorang raja kah, seorang menteri kah, seorang YB kah, seorang apa orang kaya kah, orang kuat kah, mesti minta mati elok. Kerana ini keperluan kita bersama. Duk minta rezeki, duk minta sehat, silakan. Tapi jangan lupa minta mati elok. Allah maktim lana bihusnil khatimah. Wala taktim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah matikan kami dengan kematian yang baik. Jangan engkau matikan kami dengan kematian yang buruk. Jadi kita tak tahu kesudahan selepas mati itu apa cerita. Maka kita minta baik di dunia baik di akhirat. Itu rahsia di sebalik Doa yang kerap dibaca oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan kerap kita baca. Seyyiduna Anas bin Malik radhiyallahu Anhu berkata, "Kan akhir doa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Rabbana atina fi dunya hasanat wa fil akhirat hasanat wa qina aza nar adalah doa yang paling banyak dibaca oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ialah doa tersebut yang bermaksud ya Allah ya Tuhan kami berikan kepada kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat dan pelihara kami daripada terjerumus ke dalam siksa api neraka doa tu ringkas tapi ada tiga benda besar yang pertama minta baik di dunia baik di dunia tubuh badan sihat duit ada tak ada hutang orang anak bini kita tak susah hati kita kalau duduk di dunia sakit, tanggung sakit, dani hutang keliling pinggang tak boleh bayar. Kemudian anak bini berkeli yang kita hari-hari tension, uban tumbuh awal. Tua awal. Jumpa kawan kita, aku umur sama dengan hang, lahir sama tahun. Dulu sekolah rendah sama-sama main bola aja satu dulu. Balik sekolah sama-sama duk ceri buah pelan orang. Tak tahu tengok hang ni uban putih dah, aku duk hitam lagi. Dia kata fikir ambak politik. Dia kata hang ambak politik, hang bukan YB pun. Hmm, bukan politik luang. politik dalam rumah aku. Kelih hari-hari dengan bini, dengan anak, akan susah hati macam dia apa? Uban tumbuh penuh. Nabi SAW kata dalam hadis, tumbuh uban kerana surah Hud dan seumpamanya. Surah Hud dan saudari-saudari surah Hud. Apa yang ada dalam surah Hud ialah menceritakan tentang istiqamah. Nabi SAW hati kerana fikir macam mana nak bagi umat ini istiqamah. Tetap pendirian di dalam melaksanakan yang Allah suruh meninggalkan yang Allah larang. Fastaqim kama umirta. Beristiqamahlah kamu sebagaimana yang disuruh kepada kamu. Dan ada ulama menghuraikan kerana memikirkan tentang suasana akhirat. Pikir macam mana aku nak masuk kubur seorang-seorang. Macam mana nak bangkit pada kubur besok. Nak lintas titian siratul mustaqim. Teringin nak minum ayam daripada kolam Nabi SAW. Nak masuk syurga dengan selamat. Dia pikir tentang benda-benda akhirat menyebabkan dia proses keduniaan yang dia dapat supaya menjadi bekalan ke syurga. Dia dapat anak bini, dia ajak anak bini dia taat pada Allah supaya dia dengan anak bini dia masuk syurga. Dia ajak dia dapat kawan, dia ajak kawan dia pergi semayang jemaah, pergi mengaji. Buat baik, sedekah, pergi Mekah, pergi haji umrah. Supaya dia dengan kawan dia masuk syurga. Di dunia ada kawan baik, duduk syurga, dalam syurga duduk sekali. Allah berfirman dalam Al-Quran. Al-akhillau yawma idzin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Kawan-kawan baik itu akan berkelahi di akhirat melainkan orang bertakwa. Orang bertakwa dia baik di dunia, dia baik dalam syurga. Orang tak bertakwa baik di dunia, di akhirat dia berkelahi. Ha punya pasal aku tak boleh masuk syurga. Aku nak pergi mengaji, ha ajak pergi pasal malam. Aku nak pergi dengar tok guru mengajar, ha ajak pergi kena nombor ekor lambat kaya dia kata Tapi duk kerja-kerja je nanti kena berekok. Hang punya pasal eh duk ajak aku main judi, duk ajak aku mencuri, duk ajak aku tinggal semayang. La hang punya pasal aku tak mau kawan dengan hang berkelil. di akhirat. Tapi orang baik di dunia dia baik akhirat dia sama-sama masuk syurga. Itu cerita kawan. Cerita suami isteri pun sedemikian, anak mak pak pun sedemikian. Allah berfirman dalam Quran yauma yafirrul mar'u min akhihi. Pada hari seseorang itu lari meninggalkan saudaranya. Akhihi abang tepuk adik. Duk di dunia dua beradik adik bagus. Adik kenuri abang pergi tolong. Kak pergi tolong. Kak kenuri abang kenuri adik mai tolong. Adik dengan abang dia sakit. Dia usung pergi hospital. Hospital tak lega dia cari bomba pula. Jadi adik dia sakit. Adik dia berhajat berapa tolongan dia tolong. Adik tak main ziarah dia, dia pergi ziarah adik dia. Di dunia kita baik dengan abang kakak kita. Tak jumpa mungkin kita rindu kena jumpa juga kerana abang kita baik dengan kita. Adik kita baik dengan kita, kakak kita baik dengan kita. Akhirat esok lari. Yauma yafirru mar'u min akhih. Pada hari seorang itu lari dari saudaranya. Wa ummihi wa abihi seorang anak lari daripada ibu dan ayahnya wa sahibatihi wa bani seorang suami lari daripada bini dengan anak-anaknya masa tu tak pedulilah bini aku ke anak aku ke tak ada aku cakap aku lah. dia ada orang yang jadi lagu tu di akhirat di kulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughnih setiap seseorang akan mempunyai urusan sendiri yang menyebabkan dia tak peduli kepada orang lain. Lah ni kita peduli, kita nak makan. Oi, oh, segan nak makan seorang-seorang. Kena panggil keluarga kita makan sekali. Kita keluar pergi kedai makan. Oh, sedap kedai ni. Kita bungkui oleh kat keluarga kita. Kadang-kadang ada kawan karib kita, kita bawa dia belanja kedai tu. Pasal makan sedap, teringat kat kawan baik. Makan sedap, teringat kat keluarga di rumah. Maka kita peduli kepada keluarga, peduli kepada kawan. Memperdulikan ibu dan ayah yang masih hidup. Ah Makan sedap. Teringat mak kita suka makan ni. Kita bawa balik makan mak kita. Kalau mak ayah kita masih hidup. Di dunia. Kita ambil berat. Kepada orang yang dekat dengan kita. Di akhirat ada satu suasana. Tak peduli. yang ha, aku dah. Ada ayat yang menyatakan bahawasanya manusia tidak ada manfaat keturunan pada ketika itu. Yang bermanfaat adalah iman dan amal soleh yang dibawa. Jadi Allah Subhanahu wa taala mewujudkan kita dalam kandungan mak kita secara sendirian. Mak kita melahirkan kita seorang-seorang. Walaupun kita duduk dalam perut mak kita kembang dua, kembang tiga. Tok Bidan, zaman dulu Tok Bidan, zaman lah doktor Misi. Misi tak pernah kata, kembang dua, tarik dua-dua seorang sekali keluar. Mana ada aku tu? Tarik seorang-seorang keluar keluar hak mana abang hak kak tu hak mana, mana dulu setengah orang kita keluar dulu keluar keluar belakang tak kira yang penting kemak tiga keluar seorang-seorang mana keluar tiga orang sekali mungkin selang seminit kalau bedah selang seminit macam anak saya kemak ah ha, keluar hak perempuan tu dulu lepas tu duduk seminit keluar lelaki pula pasal bedah bedah senang keluar kalau tak bedah mungkin lima minit mungkin sepuluh minit tulis dalam dalam apa borang pendaftaran Nama tu Bu nama masa dilahirkan 9 pagi. Seorang lagi 9 minit pagi contohnya. Pasal dilahirkan seorang-seorang. Bila manusia dilahirkan seorang-seorang, mati seorang-seorang, masuk kubur seorang-seorang, bangkit akhirat esok seorang-seorang. Allah berfirman Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwal marrah dan sesungguhnya kamu datang kepada kami secara sendirian. Furada mana seorang-seorang. Ni musim-musim lagu ni ni kita dengarlah furada furada ni. Awak tak dengar? Haji furada sangkut di airport setengah. Istilah furada ni ada dalam Quran dan ada dalam musim haji siapa yang tak nak nama nak haji ambil visa nama visa furada furada tu mana apa seorang-seorang kena bayar mahal eh? 50 ribu 100 ribu ada 100 ribu lebih ada ikut nasiblah eh? jadi furada mana seorang-seorang baru ni saya pi tempat tu dia tanya ustaz Uh, ada dah uh, ustaz tapi haji perodua perodua saya kata tu kancil perodua tu nama syarikat kereta apa benda tu furada furada mana fa ra alif dal alif nama dia haji seorang-seorang visa keluar seorang-seorang Bayaran dia mahal eh ya? 45 50000 60000 70000 100000 dan ke atas ada lagi Quran pun guna istilah itu. Walaqad ji'tumuna furada. Ya bahasa Arab ni kalau kita sebut lain sikit lari sikit. Saya pernah pergi ceramah di satu tempat. Ah oh, masuk insyarah. Allahumma Allah. Allah, Allah. Tapi masuk ini dua minit ni. Jam ni lambat. Tak apa kita ikut jam ni saja. Jam tuan-tuan masuk. 8.51. Insya. Lah 8 bawah. 50 ha, minit, mungkin jam tu cepat sikit. cepat 2 minit. Allahumma rabbi alaihi wasallam. Azan dulu kita sambung, azan dulu sah, kita sambung, uh, mungkin dalam 50-10 minit, 15 minit. Sampaikan azan lah. 啊，王叔。 لا حول ولا قدر بالله Innaka Kita sama lagi 10 ke 15 minit. Cerita tak mana eh, lupa. Cerita tentang satu tempat saya pergi ceramah. Pengerusi panggil saya naik ceramah. Dipersilakan dia sebut nama saya untuk menyampaikan ceramah. Dan penceramah kita ni adalah mudir sebuah pondok di Guang Cepedak. Nama pondok dia Ma'had Nurul Hidayah Lita'lim li, li lita ta wa ta'ziyah. <laughs> saya kata buat dah Pak Long ni Tulis tentang tazkiyah, Dia baca rumi dia kata ta'ziyah. Lepas tu saya pun naik dua tahan Lagi aku gelap selera ceramah-ceramah aku Habis-habis <laughs> ceramah dia kata Terima kasih kepada model pondok ta'ziyah. Hmm, tak kata apa. <laughs> ha, jadi perkataan tu bila lari, dia punya baris huruf lari makna tu. Takziah ni kat orang mati. ah ha, tazkiah sebenarnya. Tazkiah ni lain. Tazkiah mana penyucian. Qad aflaha man zakkaha. Yang kita baca dalam Quran. Wa Salah satu sifat Nabi SAW. Wa Itu tazkiah. Jadi bila kita baca bab tadi kita dapati bahawasanya menginginkan kematian itu adalah terlarang namun ada orang yang dibolehkan menginginkan kematian seperti orang yang ingin mati kerana takut fitnah pada agama telah berlaku di kalangan para sahabat seperti doa yang berbunyi jika aradta bi qaumin fitnatan faqbidni ilayka ghayra maftun Apabila engkau nak matikan kami Apabila engkau nak timpakan fitnah kepada satu kaum maka matikan saya dalam keadaan tidak terlibat dengan fitnah itu Begitu juga orang yang menginginkan mati kerana nak dapat mati syahid kerana dia sedang berada di medan perang diinginkan mati syahid sudah berlaku di zaman Nabi SAW dalam perang Uhud, perang Badar. Begitu juga orang yang berangan-angan untuk mati kerana dia yakin dengan amalannya dan dia rindu kepada pertemuan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini berlaku kepada orang-orang yang dekat dengan Allah di kalangan para ulama salaf. Sayyiduna Abu Darda radhiyallahu anhu berkata, "Uhibbul mautashtiyaqan ila Rabbi." Aku cinta kepada mati kerana rindu untuk bertemu dengan Tuhanku. Siapa kata Abu Darda? Radiallahu Kita kita lain. Kita dosa banyak. Jangan duk minta mati awal. Minta bagi umur panjang dalam kebaikan. Wajah alil hayata ziyadatul lana fi kulli khair. Jadikan bertambah umur kami bertambah kebaikan pada umur tersebut. Jadikan kami panjang umur kebaikan bertambah itu doa yang nabi SAW alaihi wasallam suruh kita baca jadi ada ulama salaf Abu Inabah Al-Khawlani berkata kana man qablakum liqaullahih ahabbu ilayhi min ash-shahdi orang terdahulu ingin bertemu dengan Allah ingin mati lebih dia suka daripada menikmati madu lebah yang amat sedap wa qala ba'dul aarifin Kata sebahagian arif billah talat talat alaiyal ayyam wal layali bi syauq ila liqa azza wa jalla lambatlah siang malam ni nak habis lambatlah aku nak mati aku rindu nak jumpa Allah subhanahu wa taala sebahagian mereka berkata syauqi ilaika <tallat> fa ajil qudumi alaik aku amat rindu kepadamu segerakan aku akan agar aku cepat datang kepadamu Ini berdasarkan firman Allah yang berbunyi qul in kanat lakumud darul akhiratu indallahi khalisatan min dunin nasi fatamannawul maut in kuntum sadiqin Itu satu ayat. Ayat kedua qul ya ayyuhalladzina hadu in za'antum annakum awliya Allah min dunin nasi fatamannawul maut Kalau kamu anggap kamu dekat dengan Allah berangan anganlah untuk mati. لا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم orang yang tak betul yang bukan wali Allah mereka tak akan ingin inginkan mati kerana perbuatan tangan mereka menunjukkan bahawasanya yakrahul maut man lahu zunubun yakhaful quduma alaiha tak suka mati orang yang ada dosa banyak sebagian salaf kata ma yakrahul maut illa muribun Nabi SAW bersabda, As'aluka laddatan nazari ila wajhika wa syauqan ila liqa'ik fi ghairi darra mudirrah wala fitnatin mudillah. Hadis riwayat Imam An-Nasai. Ya Allah, ya Tuhanku, aku memohon kepada engkau kelazatan mem mem memandang kepada zatmu, kepada wajahmu dan kerinduan untuk bertemu dengan engkau dalam keadaan tidak ditimpa kemudaratan dan tidak memudaratkan dalam keadaan tidak di menghadap ditimpa fitnah yang menyesatkan dan rindu bertemu Allah ini diberikan kepada orang yang benar-benar cinta kepada Allah Subhanahu wa taala dan tandanya dia cinta bila dia beramal banyak ha, orang yang beramal banyak dia pak gulen dalam hadis sahih dikatakan apabila dipikul akan jenazah. Nawa pikubok. Dan jika jenazah itu baik, ia berkata qaddimuni qaddimuni, percepatkan bawa aku pikubok, percepatkan bawa aku pikubok. Wa in kana dhalik jika jenazah itu tak baik. Jenazah itu kata Ya wailaha aina tadhhabu nabiha celakalah aku mana kamu nak awak aku pi? Dia kata ke awak ada tanggung mayat nak pi ke kubur. Yasma'u sawtaha kullu syai' illa al-insan. Walau sami'aha al-insanu la sa'iqha. Mendengar akan suara si mati itu oleh segala makhluk yang lain. Melainkan manusia saja tak dengar kata-kata si mati. Kalau manusia dengar, manusia akan pingsan. Terkejut dengan suara dia duk. menjerit dan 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 merayu pasal nak opi tamana diri dia. Tu kat orang jahat. Imam Hasan Basri rahimahullah berkata, "Law alim Adam an lahu fil maut rahatan wa faraha la shaqqa alayhi an yatiyahu al maut." Kalau manusia tahu kematian itu membawa kerehatan dan kegembiraan, dia pun rasa susah juga nak mati kerana dia tahu kesusahan mati. Bagaimana dengan manusia yang tidak mengetahui apakah selepas mati itu ada nikmat ataupun azab? Ada hadis kata setiap orang yang mati itu akan menyesal. Ada hadis kata hadis yang lain, hadis Bukhari. La yatamanna yan ahadukumul maut Jangan berangan-angan oleh seorang kamu untuk mati. Imma muhsinan fala'allahu yazdadu khaira. Mungkin dia jadi orang baik. Kalau dia orang baik, kalau dia tak mati lagi, dia boleh tambah kebaikan. Wa imma musian falallahu an, fala an yastatiba. Kalau dia orang jahat, masih dia larang untuk menginginkan mati kerana mudah-mudahan dia sempat bertaubat dan mengubah kehidupan dia. Jadi orang baik pun jangan minta matilah supaya dia boleh tambah kebaikan. Orang jahat jangan minta matilah supaya dia sempat dia boleh berubah jadi orang baik. Maka ditawarkan kita supaya jadi baik sama ada kita baik dah kekalkan dan tingkatkan kebaikan, kata kita tak upaya baik maka kita berubah jadi baik dari semasa ke semasa. Ada riwayat kata orang yang mati Allah sebut dalam Quran wa ma indallahi khairun lil abrar. Apa yang si Allah itu lebih baik bagi orang baik. Kalau kita baik maka kita harap dapat yang di sisi Allah itu kebaikan. Dalam hadis Imam Tirmizi kata seorang sahabat tanya Nabi SAW, alaihi wasallam ayyun nasi khair? Siapakah manusia yang paling baik? Nabi SAW jawab, "Man tala umruhu wa hasuna amalu orang yang panjang umurnya dan baik amalannya. Ditanya soalan kedua, fa ayyun Siapakah manusia yang paling jahat? Nabi SAW alaihi jawab, man tala wa sa'a amaluh. Orang yang panjang umurnya dan buruk amalannya. Panjang umur rajin buat baik itu orang paling baik. Panjang umur rajin buat jahat itu orang paling jahat. Jadi kita nak nak nombor satu. Panjang umur yang buat baik. Imam Tirmidhi meriwayatkan satu hadis lagi. Ma min mayyitin ma illa nadima. Tidak ada satu mayat pun yang mati. Melainkan mayat itu akan menyesal. Lelaki ke perempuan ke baik ke tak baik ke. Lepas mati menyesal. Kenapa semua orang mati itu menyesal? In kana muhsinan ladima alla yakuna zdad Kalau dia orang baik dia menyesal pasal dia tak tambah lagi kebaikan dia. Tahu ni aku buat kalau aku tahu nak matilah aku buat lagi banyak lagi. Kerana melihat nikmat yang banyak sudah sedia ada dia nak nak lebih-lebih banyak lagi. Tu kalau orang baik menyesal kerana dia tak menambah dan memperbanyakkan lebih daripada kebaikan yang sudah dia lakukan. Sementara orang jahat wa in kana musian nadima alla yakuna sta'taba orang jahat dia menyesal kerana dia tidak bertaubat sebelum mati dia tak berubah Jadi hadis Imam Tirmizi menyatakan kalau orang baik pun menyesal kerana tidak melakukan amalan kebaikan yang lebih bertambah daripada yang sedia ada bagaimana dengan orang jahat lagi lagilah menyesal Maka kita membaca hadis dan banyak lagi perbahasan. Cuma masa tidak mengizinkan. Saya sebut tadi saya tambah dalam 15 minit. Sekarang dah 15 minit lebih dah. Dah masuk 20 minit dah. Jadi kita baca tajuk pada malam ini. Tajuk tahun baru berakhir. Mas, tahun, tahun lama berakhir. Dah masuk tahun baru. Kita tutup pertemuan kita dengan dua ayat Quran yang berbunyi ayat ini memberi amaran kepada orang yang umur panjang suruh berubah kalau tak berubah juga dibimbangi dia masuk dalam dua ayat ini ayat yang pertama Allah berfirman innaha la ta'mal ta absar walakin ta'mal ta qulubul lati fis sudur suratul hajj ayat 46 Ayat 46 Suratul Hajj kata Inna fa inna la ta'mal ta absar Sesungguhnya mata-mata yang zahir di muka mereka itu tidak buta walakin ta'mal ta qulubul lati fi sudur tapi yang buta itu hati di dalam dadanya mata cerah elok terang elok kelabu dia bospek bagi cerah tapi mata hati dia buta terus gelap terus maka dia tak nampak kebaikan dan keburukan. Seperti kita bawa orang buta tak tengah panas, suruh langut atas langit, dia kata gelap. Macam apa gelap? Pukul 12 tengah hari. Dia kata macam 12 malam. Kita yang celak, kita nampak langut pukul 12 malam, bulan pun nama tak ada, kita tak gelap pukul langit ni. Esok terbit matahari, oh cerah dah. Pukul 12 tengah hari, lagi cerah. Kerana mata kita tidak buta, Duduk dalam gelap kita tak nampak, duduk dalam lampu yang terang, duduk dalam pukul 12 tengah hari tengah panas, tengah panas, kita nampak cerah, nampak matahari. Karena mata tak buta. Tapi orang buta mata dia pukul 12 tengah hari pun dia kata gelap, pukul 12 malam pun dia kata gelap. Karena mata buta. Allah umpamakan orang yang tak nampak keindahan Islam untuk dia kenai dan hayati. Seperti orang buta. Sesungguhnya matanya tidak buta tapi yang buta hati di dadanya. Contoh orang buta hati di dadanya Abu Lahab Abu Jahal. Yang Allah sebut di awal surah Baqarah khatamallahu ala qulubihim. Allah tutup hati mereka. Dan tak saya jalin kata seperti Abu Lahab Abu Jahal. Baik, ayat ni bagi amaran jangan sampai kita mata cerah hati buta. Mata cerah bagi hati cerah sama. Ayat yang kedua Suratul Nur ayat 40. Allah berfirman, "Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran, fama lahu min nur." Barang siapa yang Allah tidak jadikan baginya cahaya, maka dia tidak akan memperolehi cahaya. Kita boleh menjadi orang Islam, Allah bagi hati kita terang, terima Islam mengucap dua kalimah syahadah. Kita boleh mengikuti akidah yang betul, Allah bagi hati kita terang, kita terima akidah ahli sunnah wal jamaah asyairah maturidiyah. Kita boleh semayang ikut mazhab syafi'i Allah bagi hati kita terang. Kita ikut am ibadat ulama-ulama mujtahid yang mu'tabar. Kita boleh belajar ilmu tasawuf, boleh zikir sepatah dua, istighfar sepatah dua, semayang tahajud, satu dua rakaat. Kerana Allah bagi hati kita nampak ianya baik, tahajud dia baik. Maka demikian juga yang lain, kalau hati terang nampak elok, Maka kita doa minta hati terang te tiap-tiap hari. Allahumma ja'al fi qalbi nura. Ya Allah jadikan dalam hatiku nur cahaya. Doa ini kita akan baca malam besok. Esok kita akan buat program ijazah doa tahajud. Antara maghrib ke insya. Salah satu doa tahajud ada di situ. Jadikan dalam hatiku cahaya. Malam esok kita akan baca bersama dengan rombongan sebiji bah. Pagi esok dua biji bah. Kutujuh sengah. Pagi esok ada kata tak Allah malam. Tapi hak malam esok confirm dah. Kita akan baca doa tahajud yang 12 tu dalam buku tu ada. Salah satunya doa minta hati yang terang. Dan doa hati terang yang senang kita baca dalam kitab Hidayatul Salikin selepas semayang isyraq. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatik. Kama nawwartal arba binuri syamsik abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin tu doa terang hati hak mengaji payah boleh hak segan mengaji hak zikir tak mau hak orang kata lain dia faham kot lain hak orang habang lain dia ingat nak lain ah ingat nak lain orang tanya seorang pelajar hang mengaji lama mana dah sekian tahun hang ingat apa ingat tiga apa dia yang pertama bila berjumpa Maya Isha dengan makan, makan dulu. Bak makan dia ingat, bak ibadat dia lupa. Hak dua, hak dua lagi tok guru bagi jatuh tengah jalan. Tinggal satu tu ah. Habang tiga tapi ingat satu tu ah. Ingat kalau semayang, kita nak semayang, orang hidang makan. Ah, ha, telan dulu baru semayang. Hak tu dia hapai. Yang kedua, yang kedua kalau masuk maghrib bulan puasa makan dulu baru sembahyang maghrib semua makan. Bab makan semua dia Ada orang lagu tu lain dia tak ingat. Jadi hadis ayat Quran doa terang hati Allahumma nawwir qulubana salah satu doa terang hati. Allahumma nawwir qulubana ya Allah terangkanlah olehmu akan hati-hati kami. Kama nawwartal arda binuri hidayatin dengan cahaya petunjukmu kama nawwartal arda sebagaimana engkau menerangkan akan muka bumimu binuri syamsika dengan cahaya mataharimu abadan abada bagi kekal abadi tengah hati itu bagi kekal selama-lamanya sampai mati birahmatika ya arhamar rahimin dengan berkat rahmatmu wahai Allah Tuhan yang maha belas kasihan daripada kalangan mereka yang bersifat belas kasihan. Doa ni kita rajin dengar tinggal nak baca saja supaya hati kita terang. Dengan masuk petunjuk maka kita menerima kebaikan dan menghayati kebaikan. Manusia tak terima kebaikan kerana hatinya buta. Manusia tak terima kebaikan kerana dia tidak ada nur. Mata kita terang pun kalau nur tak ada tak boleh. Ni lah ni kita boleh tengok orang tengok tiang tengok kibas angin pasal apa mata kita terang nur ada depan dia kena cantum antara dua tu cantum antara mata yang sihat dan cahaya yang ada pantulan cahaya menyebabkan kita nampak kalau tak ada salah satu cahaya terang biji mata tak ada tak nampak biji mata terang cahaya tak ada tak nampak bukti dia orang pegang kita orang tutup mata kita orang angkat kita buang bilik orang padam lampu lepas tu orang Buka ikat di mata kita, orang suruh kita cerita. Han nampak apa? Ambil bulan bilik ini, tutup pergi gelap. Tutup mata, bulan bilik tutup pergi gelap. Han cerita, dinding ini ada apa? Belah belakang Han ada apa? Kanan ada apa? Dia kata, aku celik mata macam biasa tapi tak nampak. Kerana celik mata saja tak cukup. Kena ada pantulan cahaya di luar. Jadi kalau mata kita terang, kita diletak di tempat yang gelap, kita tak nampak juga kita tak dia letak tempat cerah, biji mata kita tak ada, tak nampak juga. Atau biji mata kita buta, tak nampak juga. Maka memerlukan mata yang cerah dan memerlukan suasana di luar yang cerah. Mata yang sihat, suasana yang cerah, dua tu bercantum baru nampak. Maka kita tak heranlah ada orang cakap pandai hatinya gelap kerana tak dapat cahaya. Maka Allah Ta'ala sebut, Siapa yang Allah tak bagi cahaya kerana dia tak akan dapat cahaya. Siapa yang duduk dalam gelap, cahaya tak ada, dia tak nampak juga walaupun biji mata dia terang. Pindah dia pergi tempat cerah baru dia nampak balik. Syekh Syarawi rahimahullah ketika menghuraikan ayat dia kata lagu tu. Dia kata manusia boleh nampak kerana dua peranan, peranan matanya sihat, tidak buta, tidak kelabu dan ada cahaya di luar yang terang. Cahaya itu mungkin main pada matahari, mungkin main pada bulan, mungkin main pada lampu elektrik. Yang penting kalau tiga tu tak ada, bulan tempat gelap, mata terang terang mana pun tak akan nampak. Itu umpama dia bagi. Maka hati yang terang serta nur yang dimasukkan oleh Allah dalam hati kita. Kita perlukan yang tu. Hati terang, hati tak terang, ayat 46 suratul hajj. Ta'mal Ta qulubul lati vis, fil vis sudur. Kemudian tak dapat cahaya, faman lam yaj'alillahu lahu no... Faman lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur siapa yang Allah tak bagi nur pada dia maka dia tak akan dapat nur siapa yang Allah tak bagi cahaya dia tak akan dapat maka dua ayat ini ayat 46 suratul hajj dengan ayat 40 suratul nur menceritakan dua golongan manusia yang berada dalam jalan yang tidak betul kerana mereka tidak berusaha menerangkan hati dan mereka tidak berusaha meminta agar dimasukkan nur ke dalam hati. Maka kita minta nur kepada Allah. Allahumma ja'al fi qalbi nura. Yang dibaca oleh Nabi SAW. Ya Allah masukkan dalam hatiku cahaya. Cahaya petunjuk. Cahaya keimanan. Cahaya keilmuan. Cahaya zikrullah. Cahaya salawat. Cahaya segala kebaikan. Supaya melimpah daripada tubuh badan kita. Keadaan yang baik. Masa dah terlebih dah kita berhenti tahun ini dulu insyaAllah kita sambung kuliah duha pagi besok uh, pukul 9 lebih sampai pukul 10.30 dan program seterusnya malam besok insyaAllah kita akan diskusikan buku yang bertajuk doa tahajud dalam masa maghrib sampai insya, insyaAllah boleh khatam Wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad وعلى آله وصحبه بارك وسلم اللهم انفعنا بما علمتنا علمنا ما ينفعنا ورزقنا علما ينفعنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل اللهم فينا ولا من معنا ولا من يتبعنا شقيا ولا محروما اللهم نور قلوبنا بنور هداية كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين قبل الله منكم